Hello dan selamat di Malaysia. Tadi saya ada share tentang kuih-kuih di Malaysia. So, hari ni kita tengok resepi kuih seri muka. Siapa yang tak tahu resepi ni boleh download dekat Play Store. You can download at Play Store. They got resepi kuih Malaysia, resepi aneka kuih in Malaysia. Okay, pertama sekali resepi kuih seri muka. Sangat sedap, tadi saya dah makan. Sebab dia ada rasa santan, ada rasa pandan, sangat sedap. Resepi dia lapisan atas, 2.5 cawan santan pekat, 1 suku cawan gula, 3 biji telur, 1/2 cawan air pandan, 1 cawan tepung gandum, 1 sudu tepung jagung, secubit garam dan pewarna hijau. Okay, lapisan bawah dia, beras pulut, kita rendam dalam 1 jam. Lepas tu, masukkan santan dengan secubit garam. Cara-cara dia, toskan beras pulut, masukkan dalam loyang. Masukkan santan dan garam, kemudian kukus 20 minit hingga masak. Okay, bagi siapa-siapa yang tak nak pulut tu lekat, tak nak kita tengok pulut ni lekat dalam loyang tersebut, sapukanlah minyak. Minyak apa? Minyak kelapa boleh, minyak masak boleh. Sapukan sedikit minyak dekat apa yang kita cakap dekat dalam loyang itu. Ataupun letakkan plastik. Stretch plastik supaya dia tidak melekat. Bila dah masak, tekan dan mampatkan pulut itu. Lepas tu, santan dan pekat, gula, telur, garam, air daun pandan di blender kemudian dimasukkan ke dalam mixer. Lepas blend, kacau sebati, tapis dan tuang ke dalam loyang. Kenapa kena tapis? Sebab ada ketul-ketulan. Dan kita kukus selama 20 minit. Kukus selama 20 minit sehingga masak. Lepas dah masak, buang tudung pengukus dan kukus lagi 5 minit untuk keringkan bahagian atas. Jangan risau. Kalau kepala tu nampak macam berair, nanti dia sejuk, dia akan kering sendiri. Jadilah kuih seri muka. Senang je. Selamat mencuba. Boleh download lah dekat apps Play Store. Banyak ya resipi-resipi yang menarik. Mungkin kalau ada masa, kita boleh buat kuih ni.